deathmatch. Weapon jangan guna scope, guna red dot je. Kalau boleh jangan guna scope langsung. Reloading, cover me. Nanti saya tak balik, yolah. Suara korang tak sedap sih. Sadik. Ajo. Mana mamat tu? Ui, kuatnya dia mengelak you sadik. Mun. Dia ni pro player. Okay. Mati kau you sadik, Pat. Apa dia, Opik? Oh, you suck, Dik. Dia baru... ni apa? Sikit pula hati aku. Dalam ni, oh, dah menang pun. Dia dah kalah kat kita.